Okey, pada hari ini Kementerian Sumber Asli dan Kelestarian Alam menerusi Jabatan Alam Sekitar, kita turun untuk membanteras kemasukan haram sisa elektronik atau biasa kita panggil sebagai e-waste. Dan berdasarkan maklumat yang diterima oleh Jabatan Kastam Diraja Malaysia, JKDM, dari 21 Mac 2024 sehingga 19 Jun, sebanyak 301 buah kontena telah pun yang disyaki mengandungi e-waste telah sampai di Malaysia, dan hasil pemeriksaan mendapati 106 kontena mengandungi e-waste dan selebihnya scrap logam. Jadi satu tindakan penahanan dan pemeriksaan bersepadu dilaksanakan oleh agensi-agensi yang berkaitan. Bagi kontena yang melibatkan dagangan e-waste, kes masih lagi di dalam siasatan Jabatan Alam Sekitar di bawah Seksyen 34B Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974. Seksyen ini memperuntukkan berkenaan kesalahan bagi sebarang penempatan buangan terjadual sama ada di darat ataupun ke dalam perairan Malaysia. Transit atau membenarkan di transit e-waste tanpa kelulusan daripada KP Alam Sekitar, dan jika disabitkan, kesalahan boleh dihukum penjara tidak lebih 5 tahun dan denda tidak lebih RM500,000 ataupun kedua-duanya sekali. Pada waktu yang sama, kita juga baru sebenarnya selesai di Parlimen dan proses pewartaan untuk pindaan hukuman. Maknanya kalau selepas ini berlaku, dia punya hukuman tu lebih tinggi, denda dia lebih tinggi, dan juga ada penjara, hukuman penjara dia pun lebih serius lagi. Bagi kontena selebihnya, ia disyaki mengandungi skrap logam dan masih di dalam tindakan kastam yang tertakluk di bawah kesalahan di bawah Seksyen 135(1A) Akta Kastam 1967 kerana mengimport barangan larangan di bawah Butiran 5 Jadual Keempat Perintah Kastam Larangan Mengenai Import 2023. Sebarang pengimportan skrap logam perlu mengikut tata cara yang telah digariskan oleh MITI, yang mana pihak pengimport perlu mendapatkan COA, Certificate of Approval, daripada SIRIM. NRES menerusi Jabatan Alam Sekitar akan terus memperkasa pemantauan dan penguatkuasaan bagi pengimportan e-waste yang digunakan oleh industri kita semula. Tindakan tegas akan diambil ke atas mana-mana pengimport yang gagal mematuhi peraturan dan undang-undang yang telah ditetapkan, termasuk menghantar balik kontena e-waste import tersebut ke negara asal, kerana kita antara signatory bagi Convention Basel yang ditandatangani di peringkat antarabangsa. Maybe masih lagi terdapat premis e-waste yang beroperasi secara haram di sekitar Lebak Kelam, maksudnya tak berdaftar di Jabatan Alam Sekitar, dan kebanyakannya berselimut di sebalik operasi besi lusuh. Jadi macam mana? Ya, kita sedar tentang perkara itu, dan sebab itu kita akan bawa perkara ini. Saya ingat sebab kita tahu kita terima banyak aduan daripada masyarakat, dan apa tu, saya rasa bila kita bawa ke kabinet, kita akan dapat tengok macam manalah kita dapat mengatasi perkara ini secara bersepadu.